Jap ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Hai, apa khabar? Sorry, pagi ni tak abis tak buat notification apa-apa. Just abis baru dapat tempahan beg cendawan tadi daripada kawan kita dekat Pahang. Dia nak kita lah borak-borak pasal beg cendawan ni. Hari ni live abuwe terpanggil tu buat live sebab kita ada satu sebab lepas pada kita duduk borak-borak dengan kawan kita yang baru order beg cendawan dengan kita tadi. So macam mana tajuk abuwe nak kongsi pada hari ni? Macam mana nak kenal beg cendawan tu okey ke tak okey? I tahu ramai pada kawan-kawan abu dalam page ni yang ramai new growers dalam ni yang peringkat permulaannya nak beli dulu beg cendawan untuk nak tahu okey ke tak okey bisnes ni. Cendawan tu keluar okey ke tak? Apa ni rumah kita tu sesuai ke tak dengan projek cendawan? Ataupun apa rumah kita sesuai ke tak? Suhu dalam rumah tu sesuai tak dengan projek cendawan? Ramai dah pergi kursus cendawan tapi actual practically-nya buat dah apa ni buat ni jadi ke tak jadi. So you tak nak invest lagi pada mesin, pada jentera berat, pada peralatan apa ni beg apa ni bahan media beli banyak-banyak terus. You tak nak invest lagi pada benda-benda gitu. Selagi you tak confirm rumah cendawan you tu okey ke tak. So hari ni Abel nak share sikit macam mana nak kenal pasti beg cendawan yang you ambil nak trial tu nak untuk nak proses pembelajaran tu okey ke tak okey. Tak kisah, tak semestinya dapatkan daripada Abuwer, dapatkan daripada orang lain pun tak kisah. Cumanya Abuwer nak share macam mana nak kenal pasti beg cendawan yang you nak dapatkan ini, beg cendawan tu okey ke tak okey. So kalau rasa tajuk Abuwer yang Abuwer nak share hari ni menarik menarik perhatian, boleh pakai-pakai share, boleh pakai ke komen, saya nak tahu lebih lanjut. Abuwer nak tahu lebih lanjut, komen kat bawah tu. Ataupun saya nak tahu just anything supaya lebih ramai lagi orang kawan-kawan kita tahu pasal benda ni. Okey, terlebih dahulu ni Abuwer perkenalkan diri Abuwer, siapa-siapa yang tak kenal Abuwer, namanya Abuwer Wan Munif. Abuwer Wan Munif, kita ni tanam cendawan since 2007 lagi di Kota Baru Kelantan. Lepas tu bab tanam cendawan ni parut dah banyak sangat. Kalau buka baju ni memang parut. Paling parah kita kena tahun 2014 kena kulak oren. Kulak oren 2014 yang tu paling parah lah, 50,000 semua gone. Lepas tu cuba bangkit balik end of 2014, awal 2015 kita cuba bangkit balik dengan 20,000 bag pun masih lagi kena juga oren. So masa tu banyak lah terduduk. So yang tu, tapi sekarang kita sudah subkan, kita faham rupanya salah satu bisnes ni dia tak boleh buat seorang individu, tak boleh buat macam-macam. Bila kita nak pergi jauh, kita tak boleh buat satu, kita tak boleh buat seorang ni, kita tak boleh buat macam-macam kerja. Kita tak boleh jadi panggil apa? Kalau apa mesti ingat ni cikgu boleh, kita tak boleh jadi Rashid dan Rashidah. Kita tak boleh cannot jadi Rashid dan Rashidah. Sorry Abang Syed. Tak boleh jadi Rashid dan Rashidah. Maksudnya kita tak boleh jadi, kita lah yang tukang bancuh bahan media. Kita tak boleh jadi yang suntik benih. Kita tak boleh jadi yang tukang petik cendawan. Kita tak boleh jadi, kita tak boleh, kita seorang saja yang petik cendawan. Kita lah tukang petik cendawan, kita lah tukang packing, kita tukang jual, kita lah tukang yang pergi cari market baru. Tak boleh ni. Tapi kalau you peringkat permulaan, okay, you kena tahu semua. Tapi bila dah grow, dah sampai beratus kilo, you nak produce everyday, you tak boleh buat kerja tu seorang-seorang. You kena ada team. Itu yang abang belajar lah. So kita faham kita punya konsep. So abang fokus pada sales sahaja, pada marketing and sales. Tu kerja Abuwer. So from 2016 kita grow sampai sekarang. Abuwer adalah membantu kawan-kawan di luar sana untuk mendapatkan mesin cendawan paling sesuai dengan projek, untuk projek masing-masing. You tak kisah you projek permulaan, projek pertengahan atau projek besar besaran, kita ada semua jenis mesin untuk kegunaan projek cendawan. Okay,
Oh, kalau siapa-siapa perasan belakang ni Abel ada buka laptop Abel. Kita ada satu YouTube channel baru, TV Cendawan. Kita ada satu channel YouTube baru, cik. Nak promote ni, nak promote. Bukan nak promote sangat, Abel nak share. Sebab dalam dalam YouTube channel ni Abel dah masukkan since kerja-kerja Abel weh. Abel buat video daripada 2016 ke berasa dalam dalam ni. Dalam YouTube channel ni. You boleh tengok, you boleh pergi type ni Abel dah type kat bawah ni. First comment Abel kita punya URL tak dapat berapa ribu subscriber lagi, so tak boleh buat YouTube apa ni URL khas. So tekan URL ni, tekan subscribe. Make sure tekan subscribe. Dan lupa tengok macam-macam tips Abel ada share pasal Cendawan, projek Cendawan ni. Okay, kembali kita kepada siapa-siapa yang dah, dah tekan subscribe tu, Abel ucapkan thank you. Dan boleh pakai tengok Abel share free saja semua ilmu-ilmu yang Abel ada. Okay, berbalik kita kepada cerita beg Cendawan kita. Ni adalah contoh beg Cendawan yang dah matang. Tengok, dah matang. Ni I think kalau kalau buka camp ni next week sudah keluar. 2-3 hari lagi dia akan keluar. Dia akan mula bercambah. Buka ni spray air sikit, lembapkan dia, memang memang akan dia akan start keluar Cendawan. Okey, ni adalah yang penuh. Ni adalah separuh matang bagi. Separuh. Tengok, separuh. Maksud separuh matang tu adalah separuh. Bukan suku, bukan sikit matang. Ni adalah separuh separuh matang. Dan yang ini adalah sikit matang. Sikit matang. Ni adalah separuh matang. Separuh matang ni adalah sikit matang. So untuk kenal pasti, kalau you guys ada beli beg Cendawan daripada pengusaha-pengusaha lain, tak kisah siapa-siapa pun, dekat Malaysia ni ramai je pengusaha Cendawan, tak kisah siapa-siapa, make sure, make sure paling tak, ini adalah kondisi mycelium dia. Paling sikit, paling sikit ni adalah kondisi mycelium dia. Kenapa aku cakap macam ni? Sebab ni kita cakap kalau kalau baby, ha, ni baby. Ni baby baru nak belajar, belajar merangkak, belajar apa? Oi, cik Cendawan cry. Thank you for watching. Ni adalah baby. Ni baby. Baby ni kalau mycelium baru setakat ni ni dia baru belajar nak merangkak. Baru belajar nak merangkak. Ni yang dah berjalan. Mycelium kita panggil ni dia dah pandai berjalan. Kalau ni memang dah berlarilah. Dia nak jadi nak keluar ni. Okay. So, kenapa aku cakap kena ada yang paling at least mycelium banyak ni berbanding dengan yang ni. Sebab kalau baby, kalau you dapatkan beg Cendawan yang gini yang baru-baru senonet dia punya mycelium ni, baru-baru ni dah dipackkan satu beg plastik tu ada dalam 10. Dan kalau you order 1,000 dah ada 200 pack. Dia dah ada 100 pack. So kalau benda yang mycelium yang macam ni sampai dekat you, insya-Allah beg Cendawan tu akan KO. Akan mati, dia kelemasan. Baby, just imagine baby dah kena pack tinggi-tinggi kena pack dengan kawan-kawan lain dalam plastik beg lagi lemas lagi. Oh, memang kalau dapat yang macam ni masa mula-mula you buat projek Cendawan, you nak beli, katakan nak try projek Cendawan ni, you dapatkan beg Cendawan yang macam ni daripada pengusaha, oh ni boleh dikatakan projek you akan gagal. Boleh cakap kat pengusaha-usahawan yang bekalkan tu, kata oh yang ni saya tak mau, yang ni akan mati. Memang akan matilah, boleh dikatakan 80% akan confirm akan mati. Kalau dapat beg Cendawan yang macam ni, yang sikit yang cenonet ni, kita panggil ni baby. Peringkat baby lagi ni, tak mau. Paling tak you nak yang beg Cendawan macam ni. Ni dah separuh. Tengok, dah separuh ataupun lebih daripada separuh ataupun sikit lagi. Ni kalau dia berapa lama, you jangan tanya berapa lama, you tak kisah. Jangan order beg Cendawan, oh saya nak beg Cendawan yang dah 4 minggu. Kalau beg Cendawan tu dah 2 bulan ataupun berapa 2 bulan setengah punya benih, so benih tu baru setakat ni. So you nak benih dia apa ni, mycelium dia at least separuh daripada beg Cendawan. Kalau ni benih, kita pakai benih 30 hari, so baru 2 minggu. Ni baru 2 minggu punya benih. Kalau dia ada macam-macam jenis benih, so kita nak, tak kisahlah benih berapa hari, janji dia lebih daripada separuh. Sini paling kurang yang dapat ni beg Cendawan yang kena dapat. Yang you kena beli.
Kalau tak memang kena yang lagi putih lagi bagus, sebab lagi tinggi risiko untuk lagi rendah risiko untuk benda tu mati. Beg cendawan ni mati. So you nak beg cendawan, kalau dia bagi pengusaha tu bagi yang ni terbaik. Ini memang terbaik. Yang ni okey, paling tak gini. Paling tak ni kita mau beg cendawan kita yang mycelium ni setakat ni. Lepas tu ada pula kawan-kawan kita kata, oh nak kena dapatkan mycelium yang betul-betul putih. Mycelium putih ke cerah ke ataupun kuda ke? Kalau tengok ni, berdekatkan ni. Sempat lah zoom. Boleh zoom ke tak? Boleh zoom ke tak? Kalau nampak, tak nampak eh? Tak nampak eh? Dia kalau tengok yang bahagian bawah tu, dia punya mycelium dia lebih tebal. Nampak tak? Nampak dia apa yang tak ada, sebab apa pakai benih 30 hari yang super tie. Ni kita pakai ni yang super tie, nampak eh, dia punya tebal bawah ni. Putih dia tebal. So you nak dapatkan satu lagi tips yang nak, kalau nak tahu beg cendawan ni okey ke tak okey, dia bergantung kepada jenis akar mycelium dia yang turun tu. Kalau mycelium tu kasar, putih terang, that meaningly benda tu strong. Dia punya mycelium very strong. Lepas ni kalau ada penyakit-penyakit, ada hijau ke apa-apa yang attack daripada punggung ke apa-apa, dia boleh makan lagi. Berbanding dengan mycelium yang kalau tengok sini, dia kalau pudar, putih pudar saja, yang tu dia kurang sikit ketahanan, daya tahan dia. So kalau ada attack daripada luar, hijau ke apa ke, dia susah sikit nak lawan. Tu dua tips yang I share kat you guys. Kalau nak dapatkan beg cendawan, kalau nak dapatkan beg cendawan untuk nak try projek ni, abang pasti ramai geng-geng kat luar sana sudah pergi kursus dekat Johor yang kita anjurkan sekarang. Dekat Johor ada, dekat Melaka ada. I'm Mok Warid, thank you. Thanks for watching, Mok Warid. Kita dah collaborate banyak tempat di Johor. Abang pasti ramai kawan-kawan di luar sana yang join group ni, yang join page ni, yang dah pergi seminar cendawan di mana, di Johor, yang kita collaborate kat Johor, dekat Melaka, dekat Perak, orang sini. So kalau dah belajar tu, mungkin dah tahu macam mana nak buat, tapi tak confident nak mulakan projek tu untuk invest besar-besar nak beli bahan mentah, so dapatkan dulu beg cendawan daripada pengusaha-pengusaha. Tak kisah daripada apa-apa, tak apa, daripada kawan-kawan pengusaha lain pun tak ada masalah. Janji ini adalah apa ni, paling minima, paling sikit mycelium dia adalah separuh. Kalau dia bagi yang lebih penuh ataupun tinggal suku lagi nak masak, itu lagi elok. Kalau dia bagi yang penuh ni terbaik lah. Mana kita boleh terus buka, spray dekat mulut ni, lembapkan dekat mulut supaya dia apa ni, cendawan mudah bercambah dan dah keluar cendawan. So gitulah lebih kurang cerita beberapa hari ni. So kita nak share dekat you guys macam mana nak dapatkan beg cendawan. Beg cendawan yang elok, macam mana nak kena pasti beg cendawan tu elok ke tak elok. So kita ada tiga. Itu sajalah buat hari ni. Thanks guys for watching. Harap benda ni bermanfaat. Siapa yang belum lagi subscribe dekat channel YouTube tu, apa dah letakkan first comment apa tu, apa dah masukkan kita punya URL tu apa ni, channel YouTube kita, channel TV Cendawan. Dalam tu apa saya banyak sangat ilmu cerita pasal mesin, cerita pasal pengusaha cendawan seluruh Malaysia. So, siapa nak just pergi klik saja dekat URL YouTube apa ni, then tekan subscribe, make sure tekan subscribe, dan kalau boleh tekan lambang loceng tu untuk dapatkan notification bila Abuwe ada bagi share tips dekat ni. Okay, thanks you guys for watching. Next time insyaAllah kita akan Abuwe cuba komit untuk buat sekali seminggu live Abuwe ni. Cuba komit. Abuwe akan paksa diri Abuwe untuk buat live, untuk share kat you guys apa lagi tips menarik dalam bisnes cendawan ni. Oh, itu sahaja buat tekan ni. Thanks for watching. Kalau dapat rasa menarik, boleh pakai share apa yang punya live hari ni. Dan jangan lupa subscribe dekat channel YouTube apa. Okay, see you guys. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye.